Kali ini aku kan camping di pulau, kawasan yang cuma dikelilingi oleh pantai dan hutan, jauh dari parking kereta. Kononnya akan mencabar diri jauh dari bandar tu ah. Pulau ini memang dikenali sebagai pulau peranginan. Dengar-dengar cerita, memang ada jua yang berkemah di pulau ini, terutamanya pengail-pengail yang kerap mengail. Jadi aku pun berjanjilah sama si Andy berjumpa di kawasan parking pantai Serasa. Andy! Lip, Sorry baik joko terbangun balik-balik ku teks tadi, kau reply. Aku driving. Kalau aku driving tahu joko, aku udah megang handphone. Banap lang po safety, tapi lain kali reply wah. Sorry. Baik jo sampai. Banar tu bahaya kalau drive sambil memegang mobile. Ganya pasal gagaskan ke pulau. Bercakap pasal pulau ni, aku indah pernah ke Pulau Pelumpang ni. Apatah lagi kan bermalam. Jauh batuk dari kereta. Barang keperluan mesti dibawa lengkap-lengkap. Indah boleh bertinggalan ni. Indah ada kadai di pulau Watuk. Mun sekiranya barang indah cukup. Anita cabaran yang ku terima ni. Camping di Pulau Pelumpang. Hei, syok ni mancing. Ini na orang botnya kan sampai sudah. Mana? Ini yang warna merah ni. Ayo Kita ke Pelumpang ni. Balakas dah. Bah, Nuk sabar Aku bukan kau ni. Bah. Okey, kalau kan ke pulau ni mesti menyewa bot untuk membawa kami sama barang-barang kami ke sana. Tidak ada perahu tambang kan dilagau di sini ni. Jadinya si Andy awal sudah booking orang bot ani. Bayarannya pun ikut kepala penumpang. Orang bot ani kan mengantar dan mengambil kami saja. Nya si Andy dari pantai Serasa ani kan menuju ke pulau ani. Mau-mau jo mengambil masa dalam 15 ke 20 minit tertaluk kepada keadaan air laut. Yatah kami pun dimestikan memakai jaket keselamatan. Sepanjang perjalanan atu sampat jua si Andy bercerita pasal pengalamannya memancing. Katanya ikut jua keadaan cuaca. Kalau berombak atau air indah bisai, indah jua ada ikan naik tu. Alhamdulillah akhirnya selamat dah kami mendarat ke lokasi yang dimaksudkan si Andy ni. Kami pun mengangkut barang-barang kami. Terus dah kami mencari tapak yang sesuai dan selamat untuk membangun kem kami. bah. Sini sekali bah. Sini. Oh, Benar. bah sana lah. Kenapa sana? Ada jo limbu pun sana ngail. Awak dah kedenganan. Sana sih. Benda apa tu? Oke tu sana. Nya si Andy, kalau kan membangun kem atu, boleh di bawah pokok. Tapi lihat dulu usul pokok atu. Atau lihat jua keadaan cuaca. Kalau pokok atu nampak tua sudah, sama dahan atau ranting-rantingnya mudah rapuh, jangan tak memasang kem di sana. Lepas tani melihat keadaan di atas, di bawah ada tanah, mesti juga tani lihat. Manalah tahu ada sarang yang indah diketahui atau akar pokok yang timbul yang boleh menimbulkan ketidakselesaan tani. Biasa kami camping memasak lepak-lepak bercerita. Mesti ada ayam goreng mesti ada nih. Tu mesti ada tu backup. Banar tu, backup. Kalau nada belurih lauk, at least ada nindahkan dimakan. Yo, okey kan mengail di pantai ni. Oke. Ini pun kan naik pasang kan, so blureh Blureh nih. lah. Lihat siya ada siya ikan nih. Alright, insyaAllah blureh ni, confirm blureh. Basar ni dapat ku karang. Lalai-lalai ku bercakap atuk, siap pulang si Andy memasang kemnya. Aku alum tak lagi berdiri bah kem ku ni. Sekajap juga. Ya biasa sudah. Aku alum berdiri. Ya ketulong kok. Bah tolong ku Senang Payah sudah nih. angin kuat Banyak alasan ku atuk. Rasa jo sudah tu kan minta dengan ni arah Andy. Tapi sebenarnya aku lupa macam mana memasang kem ni. Apa indah kem ku ni? Kem style lama. Ringan gila aku punya keman Namanya jua siring pantai. Mun ngam angin kuat memang terabang kem ku ni. Kalau indah dipacakkan stick ani, kem murah tak banar. Yatah kalau membalik kem atuk, mesti dipastikan stick ani ada atau indah. Kalau indah, karena sediakan, baik tak membalik ali-ali. Sticknya ni jua ada macam-macam jenisnya. Ada stick untuk tanah, ada untuk kawasan berbatu, ada untuk tanah berlumpur. Siapa kan berkemah di atas tanah lumpur ni? Atu tidur sama kerabau tu. Now, Wah, ini tu bergerak. sana lagi. Sana Spain lagi. bergerak. Okey pintu ku Gitu. Nah, tagoh kali sudah usulnya kem kuani. Mudahan saja indah kuat angin karang malam. Ujung-ujung aku yang terabang sama kem kuani. Tapi aku rasa indah lagi bergerak kem kuani. Anita kem ku. So, senang tak ku menyimpan barang-barangku yang berharga. Tapi yang macam duit, handphone apa tu mesti ku bawa lah. Dia boleh ku tinggal kat sini. Ini pulang berjelama di sini ni. Cuma di sini ni amboknya mengacau, mencuri lagi. Habis tu makanan kamu kalau kamu ampai-ampai sekati. Ani kira selamat lah. Sama. Ndak kali pandai muka si pandai.
Mungkin Sandy rehat ya sekejap. And then dia akan bawa mengayal kali. Aku pun rehat lah sekejap. Kawasan ini sebenarnya kawasan syarikat swasta mengadakan aktiviti sukan air. Kadang-kadang ada aktiviti menyalam, aktiviti scuba diving dan macam-macam lagi lah. Tapi masa kami di sini ni belum nampak ramai orang membuat aktiviti. Nya Sandy selalunya hari Ahad baru ramai orang sini ni. Bukan pulang orang kan membuat aktiviti sukan air saja ada juga orang memancing. Ndak ku sabarkan memancing aneh. Ada jo baiknya berjalan-jalan melihat sekeliling pulauan ya. Ini pun antara cara untuk mengenali kawasan itu. Kalau apa-apa hal terjadi, ketani pun sudah bersedia sama tahu di mana akan dituju. Mesti awasnya orang. Tapi aku lalai melihat pemandangan kawasan pulauan ni. Macam di luar negeri sudah rasaku. Pulau Pelumpungan ni memanjang nipis. Kalau dilihat dari map nipis tu. Ujung ke ujung ni jauh pulang juga walaupun nipis. Berpaluh jo badan ni kalau berjalan ke ujung. And di sana nampak Pulau Muara Besar. Di belakang Laut Cina Selatan. Seindah-indah pulauan ni pun keselamatan yang jadi isu kalau berada di pulauan ni ambuk. Ada jo Sandy bercerita sama orang bot atu dipasankannya pulang. Bisa-bisa menyimpan barang terutama sekali barang makanan. Pasal amboknya pencuri di pulau ni. Ia tah kalau dapat jangan dibagi makan ambok-ambok di sini ni. Kalau malar dibagi makan mesti dorang jadi nyanyat. Nda jua pandai dorang kan minta kali ya. Ia tah makanya dorang mencuri atu. Walau boring macam mana pun ketani, jangan dibawa ambok atu berkawan. Macam aku, boring ani bah. Boring Mana kan Sandy ni? Mun kan tidur, baik tak di rumah saja. Dek, jadi ngailah. Ndak sabar. Tahu ya Sandy aku atu terlampau iski ke mengail. Dilayannya juga aku. Tarus tak kami mengusai kail kami. Aku yang baru-baru kan pandai mengail ni, karena ajar terjual oleh Sandy. Baik juga yang membawa kail labeh. Komplit barangnya ni. Ngam. Cukup sama umpan udang mati sama umpan plastik di bawahnya. Kami cuba tak mengail di sini ni. Nya Sandy, sini pun ada lauk ni. Nah kan, belum batah aku melabuh kail ku atu. Indah sampai 15 minit bah kena makan tiang umpanku. Atu baru ndak sadar diri. Kesian bah orang bukan karak mengail macam aku saja tahu perasaan ku ni. Lain sikit iskinya kalau dapat lauk. Nah, ku fikir tah lauk kitang. Nya Sandy macam-macam orang panggil lauk ni. Tapi kalau orang Brunei dorang panggil lauk sepi'i. Nyaman ni nya dorang. Rasanya lamak-lamak catu. Tapi aku alum pulang pernah merasa. Lepas lama melabuh di sana tu, aku sama Sandy indah lagi belurih ikan. Sandy indah puas hati lah. Sekali di bawahnya aku ke sebelah arah laut menghala Laut Cina Selatan. Naik batu tah kami ni. Sudah tu kami melabuh lah kail kami di sana tu. Dure lagi. Lain jenis lauk oleh Sandy ni. Ndak ku pernah nampak di pasar. Unik jua. Alright. Yes, ngam. Nah kan, dapat ye lagi ya. Aku pulang dah belurih di sini ni. Baru pun ia mengumbankan mata kailnya. Nda batah tu kena anggut dia kailnya tu. Pengailan jual benar Sandy ni. Kebanyakan lauk-lauk yang terkail di sini ni semuanya unik-unik. Baru ku pernah melihat. Aku nda pulang berapa tahu pasal lauk-lauk ni. Tapi jarang benar ku nampak lauk jenis macam ni kena jual di pasar. Ia tak bagiku unik tu. Syok di sini bilang banyak ikan ni. Sampai putus tan simo. Oleh sebab ia di kawasan berbatu macam ni kan, satu saja masalahnya, mata kail mudah menyangkut. Sudah menyangkut, payah lagi mengusai mata kail baru. Tapi siok, ndak payah berjam-jam menunggu mesti belurih hatu. Selalu ramai aja orang kat sini. Boleh lah. Kalau time cuti biasanya cuti sekolah apa. Ramai aja sini nih. Ada yang camping, family lah. Ada yang syok, biasanya mancing lah. Nah, akhirnya lepas beberapa kali putus mata kailku, baru tak kena makan umpanku. Walaupun damit, tapi siok bah rasanya bila belurih mengail tu. Betuahlah kami datang kemari. Ngam jua cuaca sama air laut ani bisai. Siok mengehel di sana daripada di sini. Benar kata Sindia. Banyak lagi ikan di sana bah. Bukan saja yang siok camping ni mengail, tapi di antara yang siok masak outdoor. Itu ni kan dimasak lauk yang kami dapat sekarang. Syok-syok mengail tu, indah lagi sadar hari pun makin galap sudah. Dek. Yep. Ni nah lauk yang tadi lurih tadi. Sudah aku cuci sana tadi. Kalau dikirakan, lebih 10 ekor lauk oleh kami mengail tadi. Masalahnya, kami ni membawa bekas besar untuk menyimpan ikan-ikan itu. Kalau ada cool box yang penuh dengan ais saja,
indah jua buntu lauk-lauk yang kami dapat tadi. Atulah kesilapan kami yang dapat kami pelajari. Jadinya seekor tas saja yang dapat diselamatkan, yang masih hidup. Ataupun kami simpan dalam belanga damit yang diisi dengan air laut. Nah, Ani Sandy pun membuat lauk seekor ani untuk makan malam kami. Kata Sandy, ia akan memasak lemon butter fish. Kalau dalam bahasa Melayu, resepinya ni kena panggil ikan masak mentega lemon. Steady Sandy ni. Pandai yang membersihkan lauk atu. Kawan ni. Biasa suruh buat. Punya aku ndak ku tahu ni, habis-habis ku salai ni. Dapat ikan kalau nya camping BBQ. Itu pelang bersalah. Itu memang masalah yang benar. Tapi lagi back makan mana lah, back experience lah. Experience sikit. Dapat satu fillet. Itu pelang besar. Ini pulang basah tapi cukup. Tapi ada juga merasa lah. Nangkap wild tu. So stampik kau, stampik aku. Oh, cukup tu. Nama jo orang berpengalaman, cukup bah barang-barang Sandy ni. Imagine ku sudah macam koboi di hutan, memaraki api makai batu, banyak ada tambak gas di bawahnya. Aku pun offer diriku mendangani Sandy ni. Daripada ku melihat saja, memotong bawang takku apa sementara. Macam susah jua masakan Sandy ni, tapi lain daripada yang lain. Au bah, ndak kan asal camping ke menyalai saja. Ani bisa dapat jua buang masa sedikit. Dan pada yang lain ini bal siok. Berwild. Baru wild. Lepas satu, Sandy menyaluti isi ikan yang dibuatinya tadi atu. Dimasukkannya ke dalam tepung yang sudah dicampur dengan bahan-bahan yang lain. Aku masih memotong bawang. Bila sudah ready dengan bahan-bahan yang lain, baru teh Sandy memanaskan minyak. Ditumisnya tah bawang yang ku cincang halus satu. Macam banyak bah bawang ku potong atu. Mana tajua Sandy ni? Nda jua memberitahu berapa ulaskan dipotong-potongan ni. Ini mesti banyak. Aku suka. Masuk kah? Suka. Boleh lah bagi Masuk semua. sajalah semua Masuk sejak. je semua Sayang lah. juga aku mutong-mutong. Kalau aku suka tu. Ia tebah, daripada membazir, berbuang, baik tadi masukkan semua. Lagipun, aku memang suka jua makan bawang. Nyaman serubunya. Baru bawang tu masukkannya, sudah tenyaman baunya. Atau aku memang kelaparan jua sudah. Lepas satu, Sandy pun memasukkan isi ikan tadi atu. Kira digoreng kering lah tu sama bawang-bawang yang bertumis tadi. Dibalik-baliknya ikan atu supaya dua-dua belah isi ikan atu masak bisai. Nah, angus dia pulang bawang kuatu. Ku fikir siap sudah. Rupanya ada lagi bahan lain kan dimasukkan. Ni. Lemon. Lemon satu. Kalau Okey. dapat potongkan setengah lah. Okey. Banar jua, nama jua resepi ni ikan mentega lemon. Mesti jua ada lemon sama menteganya tu. Sandy pun masukkan semua bahan atu ke dalam ikan yang tengah digoreng kering sama bawang-bawang tadi atu. Angus pelang sikit ni. Ini dapat tu. Apa? Bau nyaman-nyaman. Pengarah rancangan Ani ni punya pasal. Tunggu sekejap. Nah kan, angus terpulang bawang kami. Lepas siap Sandy memasak atu, heran ku jua mana nasinya. Ku fikir tah makan sama nasi. Rupanya dibungkusnya sama roti yang macam metabak usulnya ni. Bisa bah, diampaikannya saja metabak ni atas tambak api. Sudah panas sikit rep atu, masukkannya tia inti ni. Tambah lagi dengan daun salad sama mayonis. Nah, sedia tah untuk dimakan. Ini untuk berapa orang makan ni? Banyak pelang kami dapat banyak ikan tadi. Tapi yang daripada meat kan. Yes. Plus aku juga dah cuma makan banyak. So, Aku pun dah makan banyak. Nah, itu kami share je lah, potong setengah lah. Bah, boleh. Berbagi dua lah kami makan saja. Aku pun ngemjo kekenyangan makan keropok tadi. Indah tuju aku mau makan banyak. Bismillah. Bismillah. Memang. Juicy. Ini kau yang dapat ikan tu. Terasa. Lemon terasa. Menteganya aja. Mentega oregano. Oregano. Ha. Dia punya seasoning lah. Bawang itu mantap ya. Itu dalam kali kalau kau camping, dapat kau buat sendiri. Dah susah tadi tu. Mesti ku tulis nih ingredient yang kau buat ni. Ada aku bagi list tu. Okey lah. Jangan rupanya suasana malam. Sunyi dan sajuk. Nasib juga bos selimut tu je. Nyaman jo makanan tadi tu. Walaupun lauk damit, tapi kalau nya lauk basar, mungkin lagi nyaman lah. Sindia ni ngalih tu juga, lelah. So mungkin tidur lah saja. Esok kami breakfast, sama mungkin mengail lagi.
Alhamdulillah, nyaman jua tidurku di malam itu. Indah jua terlampau panas, indah jua terlampau sajuk. Ngam saja suhunya. Bangun saja dari tidur, sudah tak ku mendengar bunyi ombak memacah pantai. Macam bersajak jua aku atu. Balum batah atu, terdengar lagi bunyi burung pagi-pagi. Baik tak ku cuci muka, barus gigi. Dapat lagi ku berjalan-jalan melihat suasana pantai di sebelah pagian ni. Baik tak ku menyediakan sarapan dulu. Apa jua menu ku ni? Simple saja. Bukan saja simple, mudah lagi dibuat. Kalau camping macam mana ni, jangan tak bawa banyak-banyak barang. Nya orang putih, travel light. Nah kan, sarapanku pun ala-ala orang putih. Kacang panggang dalam tin, tinggal dipanaskan saja. Sosis sama telur, makan tiak. Apa mau masak, Lep? Telur, sosis 2 buting sama red bean. Cukup tak? Cukup ya? Apa jua patahnya? Breakfast saja nih. Selalunya pagi-pagi berapa kok? Biasanya jalan di pantai, cek aing. Oh, Sombong jo si Indian ya. Ditawarkan, indah ya mau makan. Minum kopi saja ya. Ku pajal terlagi. Suruh merasakah, menjangkaukah? Aku pebaik membuatkan. Sekali rupanya, ia takut kalau breakfast banyak-banyak, payah mencari jamban. Ia tadi kontrolnya makan. Indah jo aku terpikir benar. Mudahan jo parutku indah berulah. ya sajuk malam Malam-malam sajok misalnya. Kan anginnya. Dari laut apa kan? Oh, angin malam di sini sajuk Kau ide? Boleh lah, ada juga bunyi apa kan malam kan. Ini ombak ini selalu pulang ku dengar. Oh. Tekana umpan mengail kami kehabisan sudah kemarin. Kami bersantai-santai dan rilek-rilek saja. Buat menunggu waktu orang bot ke mengambil kami balik. Duduk tak kami bercerita saja. Tiba-tiba, Baru je ku duduk-duduk tadi berehat sama si Andy bercerita. Sekali ku perhatikan si Kong Anik, si Ambok Anik. Jalannya dekat campku. Sekali, woi nyengku, kuyung tah. Sudah ku menguyung atuk sampat dia mengambil kerupukku. Melihat tak kamu di belakang ku? Panggilnya gengku. Yang mencuri tu nah. Tu kerupuk kerupukku tu. Chipster. Habislah hendalah aku makan kerupuk, sisa pun lah saja. nah, sudah ku beritahu kan. Awas-awas dengan ambok di sini ni. Capat batangannya. Atukan kerupuk ku atuk dalam plastik berikat lagi tu. Boleh dibukanya. Bisa ya. Nah, habis chipster ku olehnya. Carilah. Apa kan ku makan? Gila jaringnya ya. Ada saja kamu ni. Lain kali kalau kan ke Pelumpong, hati-hati. Sudah kataku kan? Simpan dalam camp, zip lagi. Jangan simpan saja. Zip lagi kalian ni. Ini sudah ku zip campku. Puasin diketawakan ke dia ku atuk. Sedekahkan tiak ke ambok dan keluarga ambok atuk. Sasak-sasak kami atuk. Baik tak kami berpanyap andar awal. Indah lagi lama orang bot atuk kan sampai mengambil kami. Biar kami menunggu ke dia. Jangan ke dia menunggu kami baru kan berpanyap camp. Indah juga bertinggalan barang. Alhamdulillah, sampai jua hajatku camping di Pulau Penumpungan ni. So far okey pulang. Tapi adalah kata si Andy yang dengar-dengar. Tapi kalau aku nyaman tidurku malam itu. Survive Joko bermalam di sini ni. So peringatanku lah untuk camping-camping yang akan mengcamping sini, jaga kebersihan. Itu yang paling penting sekali. Jaga ni alam semula jadi adik. Okey? Sudah, Lep. Sudah. Habis sudah. Semua aku packing sudah ni dalam ni. Apa tah camping di Pelumpongan ni? Camping di Pelumpungan ni yang paling penting keselamatan. Mesti dijaga. Kalau indah habis pencuri mengambil makanan tadi. Ini bot sampai sudah. So, jadi balik. Ready. Balik Kena rehat. Oh, sana sudah ya. Depannya.